Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nabila Adab dari Jom Channel RB Live. Rentasan berita hari ini. Tsunami rakyat Sarawak bukan mustahil. Hapuskan GST tak perlu kedai rakyat satu Malaysia. Adakah Malaysia akan berperang dengan musuh Amerika Syarikat? Rakyat tanya syarikat mana pajak pesawat kepada MAS. Tsunami rakyat Sarawak bukan mustahil. Pada Ahad 24 September lalu, Tun Dr. Mahathir, Lim Kit Siang dan Dr. Hatta Ramli berjaya memasuki Sarawak dan menyampaikan mesej mereka kepada rakyat Sarawak. Pada malam itu, Tun Dr. Mahathir dan rakan rombongannya menyampaikan ceramah di hadapan kira-kira 10,000 orang yang hadir walaupun di dalam hujan. Kehadiran pengerusi Pakatan Harapan mendapat sambutan luar biasa daripada masyarakat Sarawak. Ini membawa harapan baru bahawa angin perubahan di Semenanjung Malaysia akan menjadi katalis untuk mencetus tsunami rakyat seluruh Sarawak. Ceramah tersebut yang disiarkan secara live di Facebook telah dikongsi di kalangan pengamal media di halaman Facebook milik masing-masing. Antara intipati ceramah Tun Dr. Mahathir itu ialah Pakatan Harapan menawarkan New Deal atau perjanjian baru untuk Sarawak dan Sabah. Menyentuh mengenai Akta Pembangunan Petroleum 1974, Tun Mahathir menyatakan pada tahun itu dia bukan Perdana Menteri. Beliau menafikan bertanggungjawab menyebabkan Malaysia Timur menyerahkan hak petroleumnya kepada Kerajaan Persekutuan yang menukar bayaran royalti sebanyak 5%. Tuan dan puan-puan, pada 1974, di waktu Petroleum Development Act ini diluluskan, saya bukan Perdana Menteri. Gununya sayalah yang tukar. Tak betul. Kita ada rekod dalam handset, dalam perjanjian Malaysia akan siapa yang jadi Perdana Menteri pada ketika itu. Yang jadi Perdana Menteri pada masa itu ialah Tun Razak. Bukan saya yang tukar. Tun Razak yang tukar. Tun Mahathir mendakwa Wakil Rakyat Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB menyokong tindakan itu. Menurutnya, maklumat itu ada dalam rekod perbahasan Parlimen atau Hansard bahawa Perdana Menteri pada masa itu ialah Tun Abdul Razak Hussein. Akta Laut Wilayah 2012 pula diluluskan pada tahun 2012. Perdana Menteri pada 2012 ialah Najib, katanya. Tuan-tuan dan puan-puan, bilakah wilayah offshore ini dibuat undang-undang? Dia dibuat pada tahun 2012. Pada 2012, siapakah yang jadi Perdana Menteri? Najib. Pencuri besar. Akta Laut Wilayah 2012 jelas menentukan keluasan laut di wilayah Malaysia sebagai 12 batu nautika dari garis dasar sejajar dengan undang-undang antarabangsa. Walau bagaimanapun, rakyat Sarawak dan Sabah telah menimbulkan isu mengenai Seksyen 3 dalam Gurungan 3 undang-undang itu yang mereka dakwa menghadkan bidang kuasa negeri wilayah laut kepada 3 batu nautika. Sementara selebihnya berada di bawah Kerajaan Persekutuan.
Di bawah perjanjian baru, Pakatan Harapan akan mengkaji Perjanjian Malaysia 63 berhubung syarat-syarat Sarawak dan Sabah menyertai Melaya dan Singapura untuk membentuk Persekutuan Malaysia. Apabila ia membentuk kerajaan persekutuan seterusnya selepas PRU14. Dalam Perjanjian Penubuhan Malaysia, Sarawak telah menggariskan 18 perkara sementara Sabah 20 perkara. Bekas Perdana Menteri itu sempat menyindir jika sayang isteri dan hendak memberi dia cincin, gunalah duit sendiri, yang mencetuskan gelak ketawa daripada audien. Beliau menegaskan jika Pakatan Harapan berkuasa, mereka akan menuntut semua wang yang kini dibekukan di Amerika Syarikat dan Singapura serta di dalam akaun JOLO dan mana-mana individu yang didakwa terlibat menggelapkan wang 1MDB. Ini bukan kerana kita nak dapat duit, nak curi duit. Kita bukan jenis itu. Kita nak kembalikan duit itu kepada rakyat. Duit yang Najib ambil, kita boleh kembali kepada rakyat. Kerana kita tahu duit itu ada di mana. Duit itu ada kepada Najib, 800 bilion. Ada kepada Rosma Mansor, 600 bilion lagi dengan cincin merah jambu 120. Kita tahu ada pada JOLO, kita tahu ada pada bank-bank di Singapura, di Amerika Syarikat, di Switzerland. Semua duit-duit ini sudah dibekukan oleh bank dan tak dikembalikan kepada kerajaan Malaysia, kerana dia tahu kerajaan yang ada sekarang ini ialah kerajaan kleptokrat, pencuri. Kerajaan pencuri. Dia curi duit. Dalam program ceramah yang sama, Pengarah Pilihan Raya Amanah Dr. Hatta Ramli berkata, Malaysia kaya dengan diversiti antara kaum. Tetapi diversiti bukan petanda perpecahan. Justru beliau mengajar rakyat Malaysia mengekalkan penyatuan demi keamanan dan kesejahteraan antara kaum di negara ini. Dalam Pakatan Harapan, setiap ahli komponen parti sanggup mengenepikan perbezaan dan bersatu untuk menjatuhkan kerajaan yang zalim, katanya. Penasihat DAP Lim Kit Siang juga berucap dengan penuh semangat. Beliau memuji warga Sarawak yang gagal dihalang oleh hujan tetapi tetap hadir memberi sokongan kepada Pakatan Harapan. Kesudian rakyat Sarawak untuk berubah menunjukkan negeri itu bukan lagi fixed deposit, Barisan Nasional, katanya. Sambutan terhadap ceramah Pakatan Harapan yang diketuai Tun Mahathir itu sekaligus mematikan cemuhan media online pro Barisan Nasional bahawa orang Sarawak tak suka Tun Mahathir. Barisan Nasional harus bersedia bersaing dengan Pakatan Harapan secara adil berdasarkan prinsip-prinsip demokrasi perwakilan berparlimen yang dipersetujui apabila membentuk sebuah negara Malaysia. Hapuskan GST tak perlu Kedai Rakyat Satu Malaysia. Kedai Rakyat Satu Malaysia KR1M yang diwujudkan di seluruh negara secara berperingkat bermula tahun 2011 mula ditutup sejak Isnin lalu. Difahamkan penutupan itu ada kaitan dengan pengumuman kerajaan untuk menamatkan kontrak pengendali KR1M Maidin Muhammad Holdings Berhad Maidin kerana menjual barang lebih mahal daripada harga pasaran. Arahan itu dikeluarkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi Julai lalu selepas kerajaan menerima banyak aduan orang ramai yang tidak berpuas hati dengan harga dan barangan dijual di kedai berkenaan. KR1M yang diilhamkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dirasmikan pada Jun 2011 bertujuan mengurangkan beban rakyat selain membantu memasarkan produk pengusaha industri kecil dan sederhana IKS tempatan. Ia bertujuan menjual pelbagai barangan harian pada harga 30% hingga 50% lebih murah daripada harga pasaran, lapor Berita Harian 20 September 2017. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Seri Hamzah menjelaskan penutupan sementara Kedai Rakyat Satu Malaysia adalah sebahagian daripada penambahbaikan.
Timbalan Ketua Pemuda Amanah Nasional Faiz Fazil tidak percaya bahawa penutupan sementara adalah kerana penambahbaikan. Alasan penambahbaikan tersebut adalah sesuatu yang meragukan kerana kenyataan Hamzah Zainuddin tersebut bertentangan dengan kenyataan Mahidin Mohamad Holding Sdn Bhd akhir Julai lalu yang menyatakan bahawa mereka mengalami kerugian besar, kata Faiz Fazil. Tegas Faiz amat jelas bahawa faktor sebenar penutupan sementara ini adalah disebabkan kekeringan kantong negara. Ini berpunca daripada kelemahan tadbir urus pentadbiran kleptokrasi Najib Razak, terutama peningkatan skandal korupsi dalam negara termasuk yang melibatkan skandal berskala mega 1MDB, katanya. Dalam pada rakyat tertunggu-tunggu, KR1M 2.0 yang sepatutnya dilancarkan pada 31 Ogos lalu, tiba-tiba Perdana Menteri menyimpang ke NBOS yang disebut dengan bangganya mencatat kejayaan luar biasa. Sebagai contoh, dalam MBOS kita ada laksanakan UTC iaitu Pusat Transformasi Bandar yang dilaksanakan di 20 lokasi termasuk di Kuantan, dan saya diberitahu telah ada 51 juta pelanggan menggunakan perkhidmatan ini, dan daripada jumlah itu 5.9 juta pelanggan sahaja adalah di UTC Kuantan, katanya lapor bernama 23 September 2017. Rakyat sedang heboh mengenai kegagalan KR1M. Perdana Menteri bercakap tentang kejayaan UTC. Najib juga memperlekeh rakyat Malaysia kononnya hanya suka cuti umum dan makan sahaja. Beliau mendakwa rakyat Malaysia merungut sebab GST 6%, sedangkan di India GST sebanyak 28%. Beliau tidak pula menyebut bahawa GST sebanyak 28% itu bukan untuk barangan makanan harian orang miskin, tetapi cukai itu untuk barangan mewah contohnya coklat, alat mesin basuh dan pemanas air. Malaysians don't like to pay more taxes. They only like public holidays. And they like food. They don't like to pay more. GST in India, Excellency, the top rate is 28% in India. Please remember that. GST implemented by Prime Minister Modi in India. Four different levels, the highest is 28% in India. 28%. Kita baru 6%, itu pun you rendah bisik. India tidak mengenakan GST untuk susu, tetapi di Malaysia bukan hanya susu yang dikenakan GST. Kicap, kelapa kerisik, mi segera, belacan, serbuk, tempe dan tempoyak pun ada GST 6%. Walau cuba dinafikan oleh kerajaan, rakyat termasuk penyokong UMNO Barisan Nasional tahu punca kenaikan harga barangan adalah kerana GST. Hakikatnya penutupan KR1M adalah bukti kegagalan dasar Najib dalam membantu rakyat berpendapatan rendah. Pakatan Harapan percaya hanya dengan menghapuskan GST, harga barangan dan perkhidmatan dapat dikawal.
Adakah Malaysia akan berperang dengan musuh Amerika Syarikat? Siapakah musuh Amerika Syarikat? Benarkah semua musuh Amerika Syarikat adalah musuh kita? Ini diakui oleh Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Razak ketika menghadap Presiden Amerika Syarikat demi beberapa keping gambar katanya. Matlamat pentadbiran anda yang lain, Encik Presiden, untuk menjadikan Amerika Syarikat selamat dan dengan itu dunia selamat. Kami beritilzam untuk melawan Daesh, IS, Al-Qaeda, Abu Sayyaf, anda namakan saja. Mereka adalah musuh Amerika Syarikat, mereka juga musuh Malaysia dan kami akan melakukan bahagian kami untuk memastikan bahagian kami di dunia selamat. Adakah rakyat setuju bahawa musuh Amerika Syarikat adalah musuh Malaysia? Sedangkan satu dunia sedar, Zionis yang memusuhi Islam adalah sahabat kara Amerika Syarikat. Zionism yang membiak di Israel juga musuh Palestin dan sentiasa menceroboh bumi Palestin yang menjadi sahabat Malaysia. Sejak dua dekad lalu, pentadbiran Barack Obama telah mengusahakan pelan damai Oslo yang mencadangkan pembentukan negara Palestin bersebelahan negara Yahudi itu. Namun Trump telah memusnahkan salah satu tonggak utama usaha pendamaian itu melalui dasarnya yang kabur dan tidak menyokong penubuhan negara Palestin di kawasan Arab yang kaya dengan minyak itu. Trump mengutuk rakyat Palestin kerana kononnya mengajar anak-anak mereka untuk membenci Israel. Trump juga berikrar akan memindahkan kedutaan Amerika Syarikat di Israel dari Tel Aviv ke Baitul Maqdis pada suatu masa nanti. Apakah maksud tindakan biadab Amerika Syarikat ini? Jelas, Trump mahu melebarkan kuasa Israel dan sebenarnya memusuhi Palestin. Dalam pada itu, apa pula yang Amerika Syarikat sedang lakukan di Qatar? Difahamkan lebih kurang 11,000 tentera Amerika Syarikat bertenggek di pangkalan udara Al-Udeid Air Base di Qatar. Sepintas lalu nampak seperti ada konflik kepentingan kerana jirannya Arab Saudi yang bermusuhan dengan Qatar adalah sahabat baik Amerika Syarikat. Tetapi hakikatnya Amerika Syarikat akan mendekati negara yang tidak memusuhi Israel. Amerika Syarikat akan membina pangkalan tentera sama ada tentera laut atau udara di negara yang ia pilih. Amerika Syarikat ada pangkalan tentera di Riyadh, Jeddah dan Dammam di Arab Saudi. Amerika Syarikat juga ada pangkalan tentera di Bahrain, Kuwait, UAE dan banyak negara di dunia termasuk Jepun, Jerman, Itali dan Filipina. Amerika Syarikat mahu menguasai dunia melalui ekonomi, media dan ketenteraan. Tetapi rangkaian berita Al Jazeera berjaya memintas hegemoni media barat yang berat sebelah itu berpusat di Doha, ibu negara Qatar. Qatar dimusuhi beberapa negara Arab yang menjadi kuda tunggangan Amerika Syarikat. Kononnya Qatar membiayai terorisme kerana memberi perlindungan kepada ulama tersohor Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi dan penentang Presiden Al-Sisi Mesir. Kini nama ulama ini telah dikeluarkan daripada senarai dikehendaki oleh Interpol. Sudah tentu ia bukan berita gembira bagi pentadbiran Trump dan sahabatnya Netanyahu. Presiden Trump mungkin tidak akan menjatuhkan bom ke Qatar. Tetapi sudah terdengar kabar angin ada pihak yang ingin menjatuhkan pemerintah Qatar melalui kudeta kerana tindakannya yang enggan tunduk kepada kemahuan jiran-jirannya. Amat memalukan apabila media luar negara Nikkei Asian Review pada 13 September 2017 lalu turut memperlekeh Perdana Menteri Malaysia yang terpaksa menari mengikut rentak Amerika Syarikat demi menghalang kritikan kerana terlalu tunduk ke negara China menjelang pilihan raya umum yang akan datang. Amerika Syarikat dipenuhi warmongers atau batu api perang dan pedagang pelbagai peralatan dan kelengkapan perang. Ayat Najib, we are committed to fight Daesh, IS, Al-Qaeda, Abu Sayyaf, you name it, di hadapan Trump yang berpeluk tubuh amat menjengkelkan. Selamanya rakyat Malaysia tidak akan bersetuju sesiapa sahaja yang dinamakan sebagai musuh oleh Amerika Syarikat adalah musuh Malaysia. Malaysia bebas dan berkecuali dan wajar kekal begitu demi keamanan dan keselamatan rakyat. Rakyat tanya syarikat mana pajak pesawat kepada MAS? Pembelian pesawat Boeing 787 Dreamliner dan 737 MAX oleh Malaysia Airlines Berhad MAB semakin menjadi persoalan. Mula-mula akhbar Wall Street Journal WSJ mengkritik Presiden Amerika Syarikat Donald Trump
kerana berbangga mengenai perjanjian antara Boeing dan MAB yang bernilai $10 bilion, sekitar RM42 bilion. Ini kerana angka yang dikeluarkan oleh pengeluar pesawat Amerika Syarikat adalah jauh lebih rendah, sekitar $3 bilion, iaitu RM12.5 bilion sebelum diskaun dan jumlah kerja penyelenggaraan yang tidak ditentukan yang akan menurunkan angka terakhir harga jualannya. Lapor WSJ 14 September 2017. Ekoran daripada itu, pada 13 September lalu, MAB menandatangani memorandum dengan pembuat pesawat Amerika Syarikat itu untuk membeli 16 pesawat, 8787 Dreamliner dan 8737 MAX. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak menyatakan harga pesawat tersebut ialah $10 bilion semasa perjanjian dengan Boeing selepas bertemu Trump di Rumah Putih. Rumah Putih kemudiannya menjelaskan bahawa perjanjian itu bernilai $4 bilion, sekitar RM16.7 bilion. Walau bagaimanapun, mereka tidak menjelaskan mengapa harga tersebut berbeza dengan kenyataan awal Trump. Sebelum jadi Presiden Amerika Syarikat, Donald Trump adalah seorang ahli perniagaan bilioner dan seorang jurujual yang kejam. Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Razak pula seorang pembeli yang percaya kepada prinsip cash is king atau ada duit, semua boleh jadi. Pembelian pesawat tersebut telah dipertikai oleh Badan Kakitangan Industri Penerbangan Kesatuan Kebangsaan Anak Kapal Kabin Malaysia, NUFAM, kerana bimbang ia menambah lebih banyak masalah keuangan kepada syarikat yang baru sahaja membuang 6,000 pekerja 2 tahun lalu. Ketua Pegawai Eksekutif MAB Peter Bilyeu pula menjelaskan bahawa 25 buah Boeing 737 akan dibeli oleh sebuah syarikat dan akan memajaknya kepada MAS. Tiada pembelian 787 Dreamliner, katanya. Cerita pajakan ini tidak wujud sebelum ini. Ia menjadi tanda tanya syarikat siapa pula yang menjadi orang tengah untuk membeli pesawat itu. Kenapa Najib kata MAB beli pesawat? Pada 15 September lalu, semasa berucap di Kompleks Bunga Raya di Sepang, Selangor, Najib Razak menjawab kritikan berhubung pembelian pesawat semasa lawatannya ke Amerika Syarikat. Menurutnya, MAB sudah membuat keputusan untuk melakukan pembelian sejak Julai 2016. MAS sudah buat keputusan sejak bulan Julai tahun sudah lagi nak beli Boeing 737 MAX-10. Mereka juga nak beli 8 Dreamliners. Tuan-tuan, Dreamliners sekarang ini jenis pesawat yang paling canggih di dunia, paling popular di dunia. Ini keputusan yang dibuat oleh MAS. Saya cuma sampaikan kepada Presiden Donald Trump, kata Najib. Tegasnya, pembelian pesawat ini bertujuan untuk menjadikan MAB sebagai syarikat terkemuka di dunia. Rakyat memahami keperluan MAS mempentingkatkan prestasinya bukan hanya sebagai sebuah syarikat penerbangan tetapi sebagai pintu hadapan pelancongan Malaysia. Namun, seluruh urusan perdagangan mengenai pesawat ini amat kabur. Mula-mula rakyat mendapat berita mengenai harga yang berbeza. Selepas itu, rakyat mendapat berita bahawa jenis pesawat yang ditempah juga berbeza. Berita ini diikuti dengan kenyataan Peter Bilyeu bahawa MAB tidak membeli pesawat berkenaan tetapi memajaknya daripada sebuah syarikat lain. Sehubungan ini bersandarkan kepada prinsip good governance atau tadbir urus yang baik. Rakyat menuntut supaya kerajaan pimpinan Najib Razak berterus terang mengenai persoalan berhubung dengan penambahan pesawat penumpang oleh MAB. Jangan ingat rakyat boleh terus diperbodohkan di zaman langit terbuka ini. Kebenaran boleh diperolehi di hujung jari. Sekian rentasan berita hari ini. Saya Nabilah Daud dari Jom Channel RB Live. Layari kami di Facebook di Jom Channel RB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.